Assalamualaikum dan salam sejahtera. So, kita akan bersambung ke bab yang seterusnya iaitu bab 1 pengenalan tentang forex. Uh, jadi diminta abang-abang, kakak-kakak kita pause video ni untuk baca disclaimer. So, bab pengenalan kita akan belajar mengenai pengenalan forex, apa itu forex beza dengan saham, sesi dia, apa itu base and quote, apa itu long and short, bullish, bearish. Ah uh, dan yang saya tanda merah ni ialah pip, lot, margin, leverage. Apa maksudnya? Jenis order limit and stop apa maksudnya dan last sekali ialah profile trader. So, saya yang dua bab yang topik yang saya tanda merah ni ia merupakan antara yang paling susah dalam bab pengenalan ni di antara susah antara semua so dia memerlukan kita ulang banyak kali ataupun memerlukan soalan yang banyak untuk ditanya kepada saya hmm, pemahaman dia mungkin tidak dapat dalam masa hari ni selepas tengok Mungkin kena check, kena kira, kena practice. So, saya mengharapkan participation yang tinggi selepas tengok bab satu ni. Okay. So, kita start with pengenalan asas Forex. Apa itu Forex? Forex adalah singkatan daripada perkataan Foreign Exchange. Uh, so kalau tengok kata merah tu Forex okay. Dia dipendekkan Daripada foreign exchange uh, Yang membawa maksud Tukaran mata wang dalam bahasa Melayu So apa maksud tukaran mata wang ni Tukaran mata wang ni maknanya kita tukar Duit kita kita tukar daripada satu mata wang Ke mata wang yang lain So apa specialnya tukaran mata wang ni? Specialnya sebab tukaran mata wang ni setiap hari orang duk tukar-tukar duit ni termasuk daripada online trading platform, daripada bank, daripada pengurup wang belesen. Total ni memang jumlah yang banyak sebanyak 5 trilion USD sehari. So bayangkan tukaran ni bernilai 5 trilion. Makna market ni memang market yang orang banyak guna. Ha, uh, bila orang banyak guna, mana baguslah kita in terms of liquidity. Liquidity ni in terms of kecairan. Nak jual senang, nak beli senang, uh, tak ada masalah. Dan hmm. kita hanya ambil sikit je daripada 5 trilion ni. Tak banyak pun. Kita hanya nak sikit je. Kalau uh, 5 trilion ni, besarlah. Bank-bank boleh lah. Nak ambil banyak-banyak Kita memang nak ambil sikit je So apa beza Dan dan apa yang kita belajar ni Sebenarnya untuk kita trading online Nanti orang tanya Baik saya pergi tukar mata wang dekat Pengurup wang berlesen je Boleh tak ada masalah Pengurup wang berlesen kita boleh tukar Konsep dia sama Tapi Pengurup wang berlesen tu menggunakan Spread yang tinggi So kita tak terkesan sangat Masa kita tukar duit nak pergi travel tu Sebab kita tukar sikit je Cuba bayangkan kita tukar 1 juta ha, Kos untuk tukaran mata wang tu sangat tinggi Bila kita nak jual balik Sebab itulah adanya broker ni Instead of Penguruk wang charge beratus-ratus pips Pips tu nanti kita akan belajar eh ha, Broker forex online hanya charge tak lebih daripada 10 pips untuk major pair tak lebih 10 pip malah ada broker yang tawarkan kosong pip pun ada okay. so macam mana dia dia terjadi so kita ambil contoh macam tukaran Malaysia Ringgit dan USD katakan hari ni uh, exchange rate untuk 1 USD adalah 4 ringgit So 1 USD bersamaan dengan 4 ringgit. So kita dekat sini kita ada kita nak tukar 1000 USD. 1000 USD. So saya bawa ke So okay, kita kata 1000 USD. Kita nak nak tukar duit 1000 USD. Okey. Kita so tukaran hari ni dia adalah a uh, 1 USD sama dengan saya buat sini ya. 1 USD sama dengan RM 4 ringgit. Okey. So, kalau kita nak tukar 1000 USD ni memerlukan kita bayar dekat pengurut wang Malaysia tu sebelum kita travel ni anggap ideal case ya eh. anggap tak ada spread yang melampau so kita perlukan 4000 4000 katalah hari ni hari berapa hari bulan hari ni 14 contoh dia 14 Mei 2018 Okay, so kita pergi tra travel Pergi pergi travel rupanya kita pergi travel atas sponsor company. So kita tak guna pun duit kita. So balik pada Malaysia seminggu kemudian iaitu pada 21 misalnya 21 hari bulan 5. Harga tukaran mata wang masa tu adalah 1 dolar bersamaan dengan RM 4.3. Misalnya. So, duit yang 1000 USD kita ada tu, kita jual balik. Yang tadi ini adalah proses kita beli, buy. Kita buy. Allah, buy. Dan duit dalam tangan kita 1000 USD, kita tak nak. Kita dah duduk kat Malaysia. So, kita nak, nak tak nak, kita kena bagi balik. Jual balik lah. Jual balik. So, kita akan sell. Dan pada hari tu, rate dah berubah. So rate sekarang ialah 4.3. So kita tolak 1000 USD, apa yang kita akan dapat balik ialah RM 4300 USD. Eh sorry, RM 4300. Okey, 4.3k. So di sini secara kasarnya kita dah untung RM 300 ringgit dalam masa hanya seminggu. Ha, inilah sebenarnya forex cuma forex ni kita ada kelebihan dia ada leverage maknanya kita boleh berdagang dengan lebih banyak berbanding duit yang kita ada contoh seribu ni kita dapat untung tiga ratus ya empat ribu ringgit punya modal kita dapat untung tiga ratus ya tapi sebenarnya dalam forex untuk modal empat ribu kita boleh untung lagi banyak daripada tiga ratus disebabkan kuasa leverage yang akan diterangkan di bab-bab yang seterusnya Ambil dalam bab ni juga tapi di topik yang seterusnya Okey, clear yang ni so uh, macam mana nak tutup ni so next ialah urus niaga forex berlangsung secara uh, seminggu 24 jam so dia start daripada hari Senin sampai hari Jumaat so ini sangat bagus eh sebenarnya uh, berbeza dengan saham kita pergi kerja siang balik malam kita dah tak boleh trade dah kalau saham tapi beza dengan forex ni memang kita boleh trade balik malam especially orang yang buat part time sebenarnya Memang saya sarankan buat forex ni sebagai part time Carilah kerja full time yang lain Sebab sesungguhnya kerja full time sebagai forex trader ni Boring Macam saya sendiri, saya full time ialah jaga anak <laughs> Sebabnya Bila kita tak ada buat kerja lain Kita hanya forex trading Kita buat full time Dia akan mengganggu kita punya emosi Kita nak over trade Sebab kita boring Uh, melainkan cikgu-cikgu kat luar sana Cikgu-cikgu kat luar sana Mereka buat kelas So Tak adalah boring sangat Kejayaan Kerja, dia orang buat kelas In fact guru-guru saya tu Macam Samso, Mansur Sampari tu SND tu Dia masih bekerja uh, Buat kelas pun buat kelas Bekerja pun bekerja Trader pun trader um, So saya tak sarankan buat permulaan anda uh, Buat full time Jangan di kita tahu masyarakat Malaysia ni senang dimomokkan dengan budaya full time Oh kerja relax tu semua Tak Sebenarnya daripada duit kita dapat income yang lain tu Apa salahnya kita trade yang ni waktu malam untuk dapat extra income Yang kerja tu kerjalah ha, Cuma kalau kerja anda mengganggu siang malam macam kes saya sendi, sendiri Saya berhenti kerja sebab kerja saya siang malam hmm, Itu lain cerita lah Itu, itu benda lain Okay So, macam saya kata tadi, kita akan buat urus niaga online menggunakan online broker. Kita tak pakai money changer. Sebab money changer, spread dia besar, rugi. Dan kita akan gunakan platform. Banyak platform forex ni macam software lah. Software apa kita guna nak trade? Uh, broker tu, company apa yang kita nak trade? Contoh macam kita ambil insurans. Kita ambil insurans dengan uh, AIA, Great Eastern, Prudential. Uh, Etika Itu ialah company insurance Mereka ialah broker terhadap insurance So untuk broker terhadap tukaran mata wang Ialah broker-broker forex lah So the broker forex Setengah broker dia offer guna Software Ninja Trader Setengah broker dia ada C Trader Setengah broker dia ada Meta Trader Cuma dalam konteks Malaysia ni Ataupun sekarang dunia ni Kita banyak menggunakan Meta Trader sebab Ramai orang guna bila dah ramai sangat orang guna so broker broker memang kebanyakan yang ada offer meta trader ni Okay. so nickname nickname mata wang ni anda boleh pause anda boleh tengok balik ha, ini tak penting sangat just nak tengok nickname penting dia kat mana penting bila anda start tengok fundamental analysis iaitu tengok news Tengok news sekarang dia punya currency analyst Dia tak guna perkataan euro, euro, GJ lah, GU lah, EU lah Dia tak guna perkataan tu dia tak guna short form macam orang Melayu guna dia tak guna short form macam orang Malaysia guna maaf eh so dia akan guna macam uh, the, the cable high gain ah uh, macam tu high gain the cable high gain the greenback has lost its power ah uh, dia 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 menggunakan nickname Terhadap Matawang mata wang tu we have seen kiwi rise above the ah uh, macam tu So kalau banyak baca ni nanti kita akan nampak penggunaan nickname tu. So kat sini lah perlu nak nak faham nickname tu je. Actually tak benda benda yang bukan susah. Boleh pause and boleh salin ke boleh hafal ke. Okay, so saya nak next ialah saya nak tengok, uh, tunjuk apa beza forex dengan saham. Forex dengan saham ni beza dia sangat simple. Forex modal dia rendah, 5 dolar dah boleh trade. Ada setengah broker bagi free lagi trial. Uh, saham at least RM1,000 And forex ni dia ada commission dia sangat rendah. Kalau sah sahamnya commission sangat tinggi, commission tu ialah, ialah charge, charge fee yang kita kena bayar dekat broker. Bayar dekat, uh, so benda-benda bila kita guna access broker, access remiser, kita kena bayar fee. So dalam forex commission dia sangat rendah. Untuk satu lot trade, commission dia paling maksimum pun 10 USD je. Ha. Tapi kalau untuk saham, untuk jumlah yang sama, satu lot, satu shares kita beli untuk modal yang sama, komisen dia boleh jadi ratus-ratus dolar. Ha. So, the next phaser ialah forex ialah dia pasaran dua hala. Dia bila bila dia naik pun kita boleh buat untung Bila dia jatuh pun kita boleh boleh buat untung Tak macam saham Saham, kalau kita beli saham Mesti kita nak cari buy pada harga yang terendah So bila saham tu dah naik Oh, baru barulah kita untung kan Sebab ada capital appreciation kat situ Dia harga dia menaik Buying power dia naik So kita jual di harga yang tinggi uh, hanya forex dia boleh buat macam tu. Cuma saham ni sekarang kat untuk BSKL, Bursa Malaysia, sorry ya tak ada BSKL lah untuk Bursa Malaysia dia tengah buat testing untuk dia offer pembelian dua hala maknanya boleh buy boleh sell boleh lah. Ha, tapi masih dalam peringkat percubaan so tak apa and the meantime ini ini memang kelebihan forex kalau kalau saham tu boleh buy dua hala pun ada banyak lagi benda kelebihan forex ni Uh, ha, contoh dia seperti seterusnya forex ni dia, dia kita takkan berhutang dengan forex. Kalau forex tu kata chart tu jatuh melebihi apa duit yang modal yang kita ada, dia akan akan automatic stop out. Sebab setengah broker dia ada kita panggil negative balance protection. Bila dia negatif dia reset zero. Bila negatif reset zero, dia orang ada beli insurance untuk benda ni. So insurance akan bayar apa kerugian tu. ada broker tak tak negative set. Ada broker tak buat benda tu so apa kita boleh buat ialah eh kita tinggahlah broker tu cari broker lain <laughs> tapi lebih elok kita cari broker yang ada offer negative balance protection so so far macam saya effect payment sendiri memang ada ada buat negative balance protection ni so kita takkan hutang kita takkan berhutang di mana saham kalau kalau dia jatuh melebihi, melebihi harga modal kita kita yang menanggung hutang tu kata dia jatuh sampai negatif 1000 dolar contoh dia. Kita kena bayar 1000 dolar tu. Kita kena bayar termasuklah fee-fee dia, fee kena bayar, rugi pun kena bayar. Ha, itu risiko dia. Next ialah forex. Uh, mata wang dia tak banyak. Dia ada lebih kurang 6 7 8 pair. Je. Dia yang famous-famous ada 6 je yang ada ada eksotik dipanggil exotic pair tu negara-negara macam Afrika, Mexico. Uh, apa apa negara Arab tu saya dah lupa dah. Turkish lira uh, yang tu dia ialah exotic, dia tak selalu orang pakai. Uh, so kalau kita study even dalam forex, kita ambil euro USD saja pun satu pair saja pun dah boleh buat duit dah maknanya kita study sebab sebab setiap pair ni dia ada karakteristik dia. Contoh uh, Great Britain pound dengan Japanese yen. Bila dia orang bergabung sebagai pair, dia punya dia punya keganasan tu sangat tinggi berbanding pair euro dollar dengan US dollar. So saya recommend untuk sebagai newbie memang patut trade euro US dollar sebab walaupun dia bergerak slow, tapi dia punya supply dia sangat stable dan dia mempunyai kecairan yang tinggi. Sebab ramai orang memang trade Euro USD ni, ramai. Bank-bank pun sangat trade, memang akan trade Euro USD ni. Berbanding dengan saham, saham kita ada beribu, beratus. Kalau kat dekat overseas tu dia orang beribu company, USC 500 dah 500, itu baru company tu baru belum kecil-kecil lagi. So penat nak study semua sebab sebab setiap company ada karakteristik dia masing-masing. So Semua company punya news Kita nak kena ambil tahu For, Saham dia lebih mudah Tapi dia lebih renyah Orang nak kata Nah, um, Then Bab masa Forex dia memang fleksibel Malam boleh Macam saya dah kata tadi Saham dia hanya office hour je And lastly Ialah liquidity tinggi Liquidity tinggi ni Kenapa Apa penting liquidity ni Liquidity ni maksud dia kecairan Kita beli Kita mudah nak jual Saham Contoh dia kita beli satu saham tu syarikat A kata kita beli banyak-banyak tiba-tiba syarikat tu mengalami kerugian kita rugi ni daripada nak rugi semua sampai negatif baik kita jual betul tak bila kita jual dalam kerugian bila syarikat tu tengah jatuh tak semestinya ada orang yang sanggup beli sebab syarikat tengah jatuh kita tahu syarikat tu nak jatuh lagi dan saham tu kita tahu price tu mesti nak jatuh lagi lah dalam 2-3 bulan lagi tak so tak ada orang selagi tak ada orang nak beli apa yang kita nak jual selagi itulah jualan kita tak boleh initiate Uh, itu risiko saham Okay So kita stop kat sini Sebab video ni terlalu panjang Size dia besar So saya tak nak size dia terlalu besar Sebab saya ambil full screen So Kita stop sini Nanti kita sambung balik Sekian Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh